Aha, cross lang siya. Monkey lotion ba ko susa? Nang isa din ang gunok. Pwede. Nung ba naman? Kaisi na ba? Ang tisa dati mat na. Kaisi yun din. Ayaw! Mama, a kumyang zong chumai ba? Ay, kumyang zong. Yang ni samdo nang kwen zong ne. Kuba. Ay, kudilang kuza. Kumyang zong hon chaba. Owe. Ay, ay, onde kudin na de. Ya, guas sa dunga jas kusa dunga kuban. Zongwa. De gimana? Anga doktor kang nong jo ba? Nam. Oke. Mana kang da? Na sung ha man do wa sa da na kang do. San ni ban ni nyom mang nang ko ba. Hari a si din nyom mang chi ni ya ya ma sa ga de. Ji dang ka ba sa dong ga da de. Am de gi ban de gi ba nang ko han chi ta man na mang chi na. Ang nga na sumpa sa mga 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 Ya nak ni gua sih sadar dengan dia. Ya, meh. Doktor ni prescription tu nak takut apa yang dia bingung ba. Acara ini. Rong tahu sih hangu ba? Ya daun jasin ceri no ni dekut ni ya sam ne. Oh, angin sadar dengan dia. Dia na sih nak ikut dia. Ang ano, doon dyan. Oy! Si Abasang, si Nangpana, si Samung na. Si Samung na may niya. Dagi mo na nga ilkang na doktor ko. Na doon subo. Ne? Ne? Chating mo na. Manda. Manda na biya din natin. Nah ini nanti lok subo, ya tahu betul sih nama itu siapa, anjing banang apa kau bah, sanji zaman itu zaman, sanji banin nyom, aman dan baca, tahu bah tangkap bah, ada percik kapan tu, nami, mama ada orang dia anjing putih bah, ini sanji nasuk, sanji banjir ni hendak nasuk, mama ada orang bah, angga Masih dia sekali lepas langsung berdua sudah dulu. Masih sumpah nanti aku dan. Dikim na, dong suka mama. Ah mama. Ah kang na, dikim na, mira berdua mana nih? Awak China, warga, ama ba, tarik gula dong sah. Ya, nukut jam kau tanya mak dong suk. Mama ko, bura ko, sana tengtengan tangka besa. Kamu kan tahu dek besa dengar arah. Oh. Nah, nangi macam kita, sani banding yang boh. Tangka besa ni semua kita, mana tak hebat ah? Siapa jadi bunga kuni? Ja, iya satu kena. Oh, satu aku bisa dapat mana kuni? Yang satu kuni. Yang, ah, TikTok itu mantap satu kau. Masih jauh mana tu? Saku TikTok itu mana ni? Asa dengan ni nak khusuk pa, ke direct kampak tak kita? Mungkin si kita nanti nak masih jalan tu kan? Dengan ni cakap si apa nak si? Doktor suka tu? Ah, suka apa? Ya, ada cinta. Oh, last pernah bersama. Enak juga ayam. Wah, eh, bangnya kata enak
왕이 늘어와 만들어 국급이 되는지 나올 때 예 한다 거봐 시시던 건 작가를 봤다 봐아나 봐요 그리고 돈 조금만 사야 돼 아유 벌써 이탕 공화 줘봐 벌써 시기탕 공화 줘 왜 바간 돈독 돈 풀족 락사주 숙봉한 돈독 바간 아치 난 성능 없나 만들어 놔 벅차 싹둥 영화 속 남았다 만자난 그럼 그 미지급 수칙 남겨놓은 건? 아, 나 이제 그다. 야, 아 미네 사고다 시발은 틱톡 미네는 너바를 만나. 미네 사고나데 스루 쪽. 아야야. 아, 야 삼구도 야 삼구라. 칼라고 쓰는 건 너. 나야 크로스레나고디. 아하 크로스랑자 망키로션 보고 수사. 낭니 사대 남군어 근데 용반 농아리 거대 나봐 만나자. 그 남남 삼구 주제 농 감우 가자 그 농들 근데 루쪽. 야 망키로신 그거도 동화니. 어비야 망키로신. 야 이게 물시탄 물시비 사고나대 이거 하자 칼로 온다 그대. 아 독도 나가 루동 마. 아 낭니 사나 사한 독도가. 삼니금은 마시는 하루. 왜 시어가. 만킬로스는 삼자 칼과 캐릭터 기체니 오바. 그래 방에 두에 맨슈에 나가야 되지. 삼자 칼. 농나 방에 그 농난 게? 이거 작품 거 쉬겠나? 이거 마. 작품 건 쉬 남아게? 야 안치 자들부터 쉬어야 되냐? 야 안치 자들부터 이게. 왜? 아야 사도 하디 고대 야 레프랩 나비네 응 이거 삼디 라고만 사 해야 돼 아야 사도가 야 스프릿 농장 나야 마 이날 스프릿 농장 스프릿 농장 왜 돼 어 아 이날 스프릿 농장 출렁 말이야 응 얘네 가방 가서 내가 좀 해 후. 내 기분에 다음은 안고 집도 빠가나고 나박사 사는 남자 나박 농사는 우물이는 한 닭공아도 편아 아가는 하나 담보대 다음아 아네 송순 오클 샤피 방에 라져와 그러겠다 가서 뭐하는 거나 됐다 삼랑 임프랑이 안 고피만? 오케이. 아데 만데 양심 동원아 동원아 많이야 아데. 산이 반이디 니용 그로. 아마 단 만데. 야, 너 안 이슈한 거 봐. 망치로선 이거 농보. 내코데 야 남이 구아시 사드가니. 자수 사드가니 이거 미차오 롱사. 아로 미차만이 롱사. 이걸 뭐 왜 남이 온 거 봐, 니까 싶어, 종아. 자, 최연이나, 탐심을 두십자. 생각보다 사파가 닦아놓고 싶어? 왜, 닦아야, 놓고 사도 우리 사파가 닦아야. 이기면, 야랑네? 야, 아, 만개 듣자, 어? 유망 발망 늦게 듣고, 많이 그동안 금방 수봉 산대야게. 아, 나. 네, 왜, 바다 공사 놓고, 겐? 야, 마. 농아리 부족도 돼, 그때. 농아리 부족. 아, 공사 수강도 봐. 이거대, 슈아 잡았는데, 참, 그차 우리 농아 놓나, 이거? 오. 얘는 노신 내 아가나 누구나 마크 누구 농업 농화 농업 만화 닦아줘 그래 농업 농화 너 근데 야
ini yang rak jasku sadgani. Itu deh. Misa obar ngari? Cagi jabar ngari. Ini dia doktor saksi bapa opnu gistik tuan ini nuru. Ini asam dong. Gistik mah? Oh, gistik itu apa? Tunggu. Ini nak ah tahu nak ni seni ni ah dia ni kerja. Gistik mah? Ini saksi bapa ni opnu gistik tuan ini nuru. Nah, nak aku ni atung sana mana mana macam atung mana? Atung. Aduk sini ada mana nuru opnu mana nuru. Okey, isti tu mana kunci? Okey, isti tu mana? Am, dia umba. Baku deh, dia aku. Dia aku, kunci, dia aku isti. Misa nas kalungsa, misa mana kalungsa? Misa nas kalungsa. Misa mana kalungsa? Misa mana kalungsa? Umba tu mana? Ya, isti aku deh. Umba nak, aru, awa, bi, namsa namsa kunci bis kali tu. Wei, cina sarco sakal ya. Ya, kongtu bangam rangsan sokang jo, tepil digam rangsan sokang jo. Icha pun ambil dongja namaan, namaan. Lepas itu sambil ngomong pak. Icha, cina kira kuro sungai nanga. Icha de, tuhce umong, icha bujat nama jalan lor. Oh. Lepas, naa sihang kala naa nangko tau, sakal ina saksa ni jak ni. Ni gimana, tangka pesa de. Tahu nangai apa nama ni? Sama bola berikan apa? Nama dia nama, tuba. Nong ni khusyuk tak? Tahu apa natali? Tahu apa natali? Ini mana? Ini apa? Sagar apa? Biar apa? Sama bola singa. Singa. Hai. Misi sama ni. Ini mana? Angka bisa nak tahu nak? Ah, nama ni kan? Ya, saran apa bahasa? Ayah, nak? Atung nama macam mana? Cuma, saya dah kepatut lukian apa? Ah, tuh sih lupa, bisa. Di mana ya, doktor ni apa nak apa? Sampai mana sekiat na? Oh, cik sir, biji yang tu pernah tahu mana sekiat na? Pak apa satu kong makan bu? Satu kali ben, tu makan satu kong. Yang kedua satu kong ha. Kau nak kuba, nama tanda kongin siapa? Sani badin yang omong, nak ni bangsa bangun ni, biar nak sih balik pasok matengo, dia perasan panis ni nak kuba sani badin yang omong. Nembo, nanda nama apa deh? Ungkap deh, undi, cakap nanda ni? Ah, ungkap kan macam luar, cakap omong. Ungkap kan macam apa? Mangkut selai selai, sok sih ungkap dah pun macam mana? Ini guna mi, cara betulnya, hangga, baik na. Papa mi, alchi saya mencekin na. Nak semua ni, satu orang ini cari pun dia rugi. Cara kan hangga cari ni apa, aku cuba, satu nua. Nanti berang nak mampir jo, mencari jalan rutin jo. Ah, asyik. Tangan tu, mana aku nak. Cepat dah lah malam ni. Akan kena, mana akan cuba balik tu. Mi, cara mana? Cara mana? Cara mana? Cara tengah akan tembah. Mi, apa? Mi cara mana? Mantek pun juga nak kuri mantek deh. Sandi ni pun amat amat jah. Mi saya doktor yang bapa. Mungkin usna aku sudah tahu donar ya, pak ini mungkin usna nampak ni. Mama jangan ya doktoran. Tangka aku ha, zal bunga untuk tangari jo. Tangka, pasca bunyi selalu kan nama kan macam jo. Agar ni bija, biji sini ibat pakai deh, thok ni sabo kau tengok ayo. Jadi sampai ni dia mungkin usna ke biji siangnya. Mungkin usna ke suara yang mana? Mangkir lusine ya makir aku suka ni lah. Angkir makir tak nak aku. Jangan sahaja nak khatun cina nama. Langkah tu biar orang nak sahaja deh. Ya doktor ni mangkir lusine. Mangkir lusine aku siapa? Tangkar ni kau macam apa asal semua? Cibet. Bukan, aman saya punya doktor lah. Cibet kau bangun. Tangkar siapa? Bangun beam. Doktor
Baba, I'm not going to say, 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 I